sama Oni. Gimana Oni? Isang kawin na lang. Ting ting ting. Ini the main person. Sini supaya tidak lupa dapat cinta. My outfit today apa? You, thank you ni. Kamu bersetuju diperkahwinkan dengan sah di sisi undang-undang selama hidup antara satu sama lain? Warna ni. I love it. Thank you to everyone.